kerana saya nak redakan suhu politik ini, saya tidak mau kait kerana saya tidak fikir ini terkait dengan PAS. Tapi parti sekutu itu ada yang dalam kerajaan. Kas Menteri Kewangan dan Perdana Menteri ada di sebelah sana. Ya, betul. Berkenaan dengan judi daripada 22 ke 8 dan daripada 8 ke 22. Yang Amat Berhormat Tambun, pada masa ketika itu Timbalan Menteri Kewangan. Saya bertanya masa nak lulus. Saya bertanya Timbalan Menteri Kewangan daripada UMNO pada ketika itu, bincang tak dengan siapa ni? Dia kata ini tak perlu bincang dalam kabinet, hanya dengan Menteri Kewangan saja. Jadi kalau macam tu tak adil pada kami. So, itu saya terus tanya. Sepatutnya kita bincang dan kita buat keputusan. Saya bukan takat daripada 22 turun ke 8. Saya dan bagi, terima kasih. Dan saya setuju sebab itu. Sebab itu saya kecualikan PAS ke sini. Cuma menteri collective responsibility bertanggungjawab, ya. Tetapi saya tahu kalaulah umpamanya saya percaya Dato' Speaker, saya nak minta sikit penjelasan. Tak, sekejap. Dia tak ada penjelasan. Bentang usul tak ada sikit penjelasan. No. Ini saya ketua majlis bagi ruang yang melanggar peraturan sikit. Saya percaya kalau dibentang di Jemaah Menteri, sahabat-sahabat daripada PAS akan bantah keras. Saya setuju.